saja, nanti gempa. Thanks tu. Bos, saya tak tahan lah bos. Saya nak pergi kencing. Alah nantilah kau kencing, biar benda ni settle dulu. Saya tak tahan lah bos. So, back to business. Macam mana kau nak bayar hutang aku? Kan aku dah bayar dah hutang kau RM10,000 tu. Kau pinjam RM10,000 tapi bunga dah naik sampai RM100,000 mah. RM100,000? Alam mana pinjam RM10,000 bayar RM1,000? Kami buka alam. Saya nak kencing lah bos. Kami cuma nak tolong. Oi! Bos tembak dia. Ah, kenapa kau kencing? Bengkrap aku macam ni.